Assalamualaikum. Hai, kalau suka dengan video-video kami, jangan lupa tekan subscribe dan jangan lupa tekan loceng. Okay. Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Malam ni kita nak masak biryani Pakistan sempena Pakistan Independence Day. So kita nak masak banyak sikit bagi untuk kawan-kawan. Lupa nak beli ghee. So kita pakai butter. Dalam satu senduk butter. Kita panaskan dulu. Okey, bahan-bahan dia nanti Mak Yam tunjukkan ya. Biryani Pakistan. Palsu Pakistan Independence Day nah tu. Tapi ham lepas time ni tu. Ham dos ke liye banau. Chicken biryani. Thodi si tel bhi dalo. Theek hai? Sekali kita nak tumis bawang merah. Ya, macam ni segi ni ya, sebab kita nak masak banyak dalam 2 kilo ayam. Lepas tu beras dalam 6 cup. So kita potong-potong dulu bawang. Sampai dia brown. So apa yang kita nak sekarang ni adalah ni ada lagi bawang. Coating over Pakistan Independence Day Malaysia 31 hari bulan. Okey, kita masukkan semua bawang ni. Kita goreng dia sampai dia jadi apa tu? Lunyai dan kekuningan. Sekarang kita perlukan tomat betul-betul masak macam ni ya. Cepat nanti dia lunyai. Okey, dekat dalam mangkuk ni kita ada halia 1 inci besar macam ni. Kita potong-potong. Okey, seketul besar sebab kita nak guna ayam banyak kan. So, cili hijau dalam 15 biji. Bawang putih dalam 1 labu ya. Ni kita nak blend. Okey, kita nak blend sebab biasanya Mak Yam tumbuk tapi sekarang dah tak ada masa nak tumbuk. Kita nak blend saja cepat, okey. Sementara tu kita sediakan ini untuk ketumbar, pudina. Okey, ni untuk nanti last sekali, okey. Keluarkan sikit untuk kita tabur di atas nanti. Okey, di atas biryani kita nanti, okey. Ambil dengan minyak pun tak apa. Okey, macam tu untuk ditabur atas nasi. Nanti kalau nak belajar boleh ambil buat panduan. Okey, so sekarang kita masuk tomatoes. Panaskan air. Kita nak rebus beras ya. Aku cari tomato yang betul-betul masak untuk buat masakan Pakistan ni sebab dia lagi sedap. Tadi
kisah tu dia keluar daripada kemasur. Ini bahan yang dikisah tadi ya. Dimasukkan semua. Kalau rajin boleh tumbuk. Okay, tumis sehingga naik bau. Okay, sementara tu Mak Yam nak tunjuk dekat sini. Boleh nampak? Okay, dekat air ni. Sekarang kita tengah didihkan air. Apa yang kita nak buat? Kita masukkan garam masala. Okay. Kita masukkan bunga lawang. 3. Kayu manis. Ini kayu manis Pakistan eh. Dia macam ni lah yang sekarang kita punya. Okay, dan juga cumin seed. Jirah. Dalam ni dah ada zirah, dia ada pelaga. Zirah tu jintan eh. Cumin. Dia ada bunga cengkeh. Dia ada lada hitam. Kita masukkan je. Okay, dalam satu sudu besar lebih-lebih macam tu. Dan kita nak letak juga daun salam. Letak 2 daun salam. 3. Dan dekat dalam nasi ni, beras ni juga, didihan air ni, kita letakkan butter. Kalau ada ghee, boleh letak ghee ya. Okay. Sebabkan kita nak masak banyak, ni biryani powder. Okay. 2 sudu besar biryani masala. Sudu besar garam masala. Okay. Hujung-hujung sudu macam tu. Sebut lada hitam. Okay. Sebut cili. Hujung-hujung sudu macam tu ya. Okay. Serbuk ketumbar 1 sudu besar. Bohot mazdab, bohot tis warna biryani ni benar. Dan satu lagi kita ada serbuk kunyit guys. Kunyit. Serbuk kunyit letak hujung-hujung sudu saja, okey? Okey, so kacau sehingga dia pecah minyak dan masala ni masak ya. Rempah-rempah ni masak. Macam mana nak tahu rempah ni masak? Garing terbit minyak, okey? Okey, boleh nampak dia dah keluar minyak. Kita masukkan ayam. Okey, ayam ni dekat 3 kilo tapi Mak Yam nak gunakan dalam 2 kilo saja. Nanti kita nak simpan sikit. Sebab banyak sangat nanti. Masukkan ayam. Ayam ni mene saf kia hai. Ni murugi mene saf kia hai. Fresh warna murugi yang kita beli tadi. Sangat besar ayam ni, tengok pagar dia. Ayam hidup fresh tadi kita beli. So kita nak masukkan. Korang ada dekat dapur Mak Yam sekarang ni. Wanginya. Eh sayang. Kita nak tipan, kita nak gar eh. Kacau ya, kalau ada yogurt boleh masukkan yogurt. Tapi meripas ni eh, dahi. Sudah lupa nak beli tadi, dahi. Dahi tu yogurt ya, bukan dahi kepala kita. Bukan dahi. Orang Pakistan cakap dahi tu yogurt. Dahi, okay. Dahi, this yogurt. Okay, nampak tak? Okay, kita letak sedikit ayam. Tak tahu berapa rumah. Apalah. Mujib jana ke saat. Okay, dan kita letakkan garam. Okay,
air kita dah nak mendidih. Okey, Mak Yang letak garam pakai tangan ya, baru boleh agak. Kalau pakai sudu tak boleh, nak agak lah. Okey, garam, lemak. Syukriya. Tak kena api. Tiga-tiga, sayur. Okey. Lemak bhi dalo maine isme. Jangan kena api, nanti lambat masak. Okey. Nain, api tiga. Suami kasih keluar kipas. Okey. Sangat cantik dia punya rempah. Boleh tengok ya, sangat cantik. Rempah brand ni boleh pakai apa-apa brand. Biasa Mak Yang pakai National Pakistan, tapi kita punya dah habis, so kita pakai Babas tadi. Okey. So next, kita nak masukkan sedikit Purina. Oh sorry, Purina pula, ketumbar. Kita masuk dulu ketumbar sikit biar dia wangi. Okey. Kita biarkan ayam dia masak ya. Tak payah masuk air, nanti air ayam tu keluar. So sekarang baru pukul 8, ada time lagi. Okey, kita tutup. Sekarang air dah mendidih, kita nak masak beras ya. Ada. Okey, beras ni kita dah rendam selama 20 minit. Masukkan je. Okey. Ni ada 6 pot beras. Okey. Jangan membazir. Kita ada 6 pot beras di sini. Okey. So, kita masak sehingga 70% beras mengembang ya. Jangan masak sampai full, nanti kita nak pindah dam, nanti dia jadi lembek. Okey, masak 70-80% sahaja beras tu. Nasi kita. Okey, garam. Okey, beras kita dah kembang. Kita dah boleh angkat ya beras kita. Kita angkat dan toskan. Anaya. Kita tengok. Sekejap Hogidan. Dia dah keluarkan air. So tadi Mak Yang memang tak letak air ya. Okey, tunggu ayam empuk sekejap. Kita toskan di sini. Okey. Kita boleh tutup api ya. Wangi sangat bau apa tu, kita punya chicken. Okey, dalam ni air ni adalah beras. Sekejap nak. Okey, dah mama nak dam. Nak check chicken dulu. Nak kena api. Ya. Nak ikan mana? Di planning kita nak masuk kentang, tapi dah lupa. So kita rebus asing lah kentangnya. Aku dah masuk dalam ni, dia jadi lambat masak. Okay, kita nak rebus kentang, nanti kita campur sekali dalam tu. Sekarang kita nak dam. Sebelum tu kita masukkan ubi kentang tadi. Ni planning nak masuk tadi tapi lupa. So kita rebus asing. Kita dah empuk. Okey. Dah cantik sangat color dia. So kita nak masuk. So kita nak masukkan sebiji lemon. Okey. Perahkan terus. Tapis saya nanti keluar biji dia. Sebab Mak Yam tak letak apa tu? Yogurt. So kita letak lemon. Dah
dah masak dah ni. Apa ayam pun dah empuk. Kita keluarkan sedikit ayam ya. Sebab kita nak dam. Kuah dia pun kita keluarkan sedikit. Mama busy 2 minit. Okay, kita kecilkan api, kita nak dam, okay? Nak yang dam mudah je. Selapis saja dam, tak payah banyak-banyak lapis. Okay, ni nasi kita tadi. Nasi kita tadi masukkan ya. Tuan banyak lah pula. Okay, dan sedikit warna cair. Okay, kita campur dengan air sikit. Biasa mak yang guna orange untuk pekat dia, tapi orange dah habis. Tadi. Okay. Ayam yang belen tadi juga dekat atas ni. Okey, api sederhana ya. Api perlahankan. Saya kasi pakai tumpah. Kentang. Okey. Bawa tu masih dah badan ni. Benar ni. Okey. Okey. Dan kita letakkan pudina. Kita letakkan lagi bawang goreng. Bawang yang kita goreng yang masa awal-awal tadi. Okey. Bawang goreng ni menyedapkan juga. Kita letakkan ketumbar. Okey. Bahut macam dah biryani banai ini. Okey, dan kita dah dam dia. Okey. Lepas tu kita tutup dan biarkan lagi dalam 10 minit sehingga nasi betul-betul masak. Okey. Stay tune. Okey, jom kita tengok biryani kita. Ini nanti kasih yellow. Oh, nampak tak? Ha, tu dia. Anaya, nak yummy biryani honey. So kita nak bungkus. Okay, bawa teman kita biryani. Raita pun kita tak sempat nak buat, tak apa. So kita nak bagi-bagikan. Okey, dia nampak ke? Okey. Tengok berapa boleh dapat yang kita